Seorang lelaki meluahkan rasa kecewa selepas merasakan dirinya seolah-olah ditipu oleh peniaga kuih raya. Mengikut maklumat, lelaki tersebut telah membeli kuih raya daripada peniaga di sekitar Sungai Besar. Sebaik sahaja mahu dihidangkan pada hari raya, barulah beliau menyedari bahawa bekas kuih tersebut dipenuhi dengan beberapa lapisan plastik dan perbuatan peniaga tersebut boleh dianggap sebagai menipu pelanggan. Tak boleh belah, betul lah. Kau tengok ni Harga RM25. Okey. Dia punya facing tu memang baik, Mat. Kuih coklat lah macam ni. Alright, penuh lah tadi. Satu layer atas. Lepas tu ha. 1, 2, 3, 4 baru ada. Lepas tu bawah ni semua plastik balik. Ni